Apakah hikmahnya Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan umat manusia di atas muka bumi ini dengan pelbagai budaya. Kerana itulah konsep simpulan kasih yang kita bincangkan malam ini bukan hanya terfokus kepada kita komuniti umat Islam yang ada di sempurna ini. Takwa itu adalah sifat berbuat baik seseorang itu kepada manusia yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahirrahmanirrahim Wa bihi nasta'in ala umuriddin Wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Terlebih dahulu kami ucapkan ribuan terima kasih Pada saudara yang terus setia bersama kami di TV1 pada saat dan ketika ini Seperti biasa kami bawakan kepada anda forum Perdana Ehwal Islam Program bual bicara terbaik di TV1 ketika ini dan uh, pada ketika ini kami bersiaran dari Sempurna, Padang, Pekan Sempurna, Sabah. Forum yang dijayakan uh, bersama oleh Biro Agama Bahagian Sempurna, Yayasan Taqwa, Bank Rakyat, Pejabat Daerah Sempurna dengan kerjasama JAKIM dan uh, juga RTM. Ribuan masyarakat tempatan di daerah Sempurna membanjiri Padang, Pekan Sempurna pada malam ini. Terlebih dahulu saya ingin bertanya khabar. Apa khabar semua? Alhamdulillah itulah ada yang duduk di bawah khemah, ada yang berdiri. Ini sebagai satu tanda syukur kesyukuran, tanda sokongan kepada program Agama Bual Bicara terbaik di TV1 pada ketika ini. Baiklah pada malam ini satu tajuk lagi yang telah dipilih untuk kita sama-sama bincang, untuk sama-sama kita kupas pada malam ini satu jam dari sekarang. Tajuk yang diberikan ialah Simpulan Kasih yang akan kita bincangkan tentang keindahan Islam yang sentiasa menganjurkan sikap berkasih sayang sesama umat Islam, sesama manusia, sesama makhluk di atas muka bumi ini tanpa mengira latar belakang kedudukan, tanpa mengira latar belakang keturunan, agama, bangsa. Dan dua orang panel yang telah bersama dengan saya pada malam ini untuk mengupas tajuk pada malam ini, elok kalau saya perkenalkan, sudah lama saya tak berforum dengan yang di tengah-tengah ini ialah Ustaz Sarif bin Adul. Beliau merupakan pensyarah Universiti Malaysia Sabah. Ah apa khabar ustaz? Alhamdulillah. baik Alhamdulillah. ya pada malam, malam ini terima kasihlah kerana sudi bersama-sama dengan kita terima di kasih. masyarakat di sempurna ini. semuanya sempurna ustaz ya malam Alhamdulillah. ini. Alhamdulillah serba sempurna. ustaz ha. Sarif Adul ini pensyarah di Universiti Malaysia Sabah tapi sekarang ini sedang menyiapkan tesis PhD beliau dan sama-sama kita doakan supaya ustaz berjaya dalam terima bidang terima yang dicuburi. Seorang lagi panel bersama-sama dengan kita juga anak tempatan Ha, saya dipahamkan, ustazah dari Tawau ya. Yeah. Ya, ini dia ustazah Nurdiana Alwi, penolong pengarah Jakim Cawangan Sabah. Aa, dibawakan khas. Kedua-duanya masih muda-muda ke, ustaz? rasa <laughs> Alhamdulillah. Masih muda. <laughs> Alhamdulillah kelihatan muda aa, dan bersemangat dan bertenaga. Terima kasih kepada <laughs> ustazah. Muslimin dan Muslimat yang dirahmati Allah sekalian Sebagaimana yang saya war-warkan tadi Tajuk perbincangan kita pada malam ini ialah Simpulan Kasih Saya nak mulakan perbincangan kita ini dengan nak, nak jemput Ustaz Sari sebagai muka dimahnya lah ha, Untuk kita menghuraikan tajuk Simpulan Kasih ini Kita nak kaitkan bagaimana Islam yang diturunkan, yang dibawakan oleh Nabi Muhammad SAW Sentiasa menganjurkan agar kita itu sentiasa berhubung baik di antara Islam sama Islam, Islam dengan agama yang lain, dengan masyarakat lain yang berbilang kaum dan berbilang bangsa. Bagaimana usaha nak memulakan? Terima kasih Pengerusi. Saya teringat uh, apabila kita membicarakan uh, uh, tajuk ini, sebuah hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad Diceritakan bahawa seorang laki-laki dia berjalan ketika panas terik matahari di jalan raya. Mm -hmm. Dia berasa dahaga, dia bertemu dengan apa nama ni telaga, dia turun dan meminum air. Bila dia naik, dia lihat di bibir telaga itu, di tepi telaga itu ada seekor anjing yang terjulur lidahnya kerana kehausan. Mm -hmm. Dia berkata anjing ini haus sama seperti aku. Lalu ia turun semula ke perigi tersebut. Mm -hmm. Lalu dia mengambil kasut dia dan dia mengambil air dia naik ke atas dia bagi minum anjing tersebut. Mm -hmm. Lalu apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bercerita benda tersebut para sahabat bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah inna lana la ajran fil bahaim wahai Rasulullah adakah kami dapat pahala dengan memberi minuman binatang-binatang seperti ini? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi kulli kabdin ratbatin ajrun pada setiap hati yang lembab ataupun ini kinayah bahasa Arab maksudnya pada menghidupkan binatang-binatang seperti ini kita akan dapat pahala apa kena mengena hadis ini ustaz dengan tajuk kita simpulan kasih malam ini mm -hmm. Artinya perasaan kasih sayang yang Islam ajarkan kepada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada binatang pun dapat pahala apatah lagi kalau kasih sayang itu sesama manusia. Karena itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut "Mala yarham nas la Allah. Siapa yang tidak kasih kepada manusia, Allah tidak kasih kepada dia. Ini hadis sahih diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. Karena itu kalau kita lihat konsep kasih sayang yang ditanamkan oleh Islam kepada umat Islam adalah kasih sayang sejagat. Ketika mana Allah Subhanahu wa taala menurunkan ataupun melantik Rasulullah sebagai rasul. Allah berfirman wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wahai Muhammad, aku tidak utus engkau kecuali untuk jadi rahmat seluruh alam. Apa maksudnya? Ditafsirkan oleh Syekh Kutub Ustaz dalam kitabnya Fi Zilalil Quran. Dia kata inna risalata Muhammadiyah di Muhammad ini rahmatan lil alamin rahmat ke seluruh alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutuskan kepada seluruh alam Apa dia kata liman amana bihi wa man lam yu'min bih rahmat Rasulullah dan di Muhammad ini akan dicapai oleh orang yang beriman kepada dia bahkan oleh orang-orang yang tidak beriman kepada dia kerana itulah konsep simpulan kasih yang kita bincangkan malam ini Bukan hanya terfokus kepada kita Komuniti umat Islam hmm. Yang ada di sempurna ini Tetapi melampaui batas itu Iaitu seluruh alam Sebab itu Rasulullah hmm. SAW bersabda Dia kata Irhamu man fil ar Yarhamkumullah man fis sama hmm. Sayangilah Segala benda yang ada di dunia ini Di bumi ini Niscaya yang di langit akan menyayangi kamu Wallahu a'lam. Maksudnya Ustaz bahawa Islam itu menganjurkan umatnya bukan sekadar untuk sayang manusia dengan manusia sahaja. Kalau cerita yang Ustaz bawa tadi itu sehingga kan dengan anjing, dengan haiwan sekalipun kita dituntut supaya berbuat baik. Ini menggambarkan bahawa Islam ini suatu agama yang sangat sempurna. Sangat, sangat yang sempurna. menggalakkan kita umat manusia ini sebagai khalifah atas muka bumi ini seboleh-bolehnya dan semestinya Ha, kita melaksanakan tugas kita dalam pada itu kita berkasih sayang dengan umat manusia dengan haiwan dengan tumbuhan dengan alam ini seluruh alam dengan alam seluruhnya, dengan alam seluruhnya. Ya, saya nak berpindah pada ustazah Nordiana ya kan kalau dah ustaz dah sebut dah tadi tentang bahawa Islam itu menganjurkan kita berbuat baik hatta kepada haiwan sekalipun dalam konteks kita dalam hubungan kita manusia dengan manusia ha, hari ini kita hidup di atas muka bumi ini di negara kita yang bertuah Malaysia ini kita ada pelbagai kaum Ha ada pelbagai agama, pelbagai budaya, adat resam. Saya Melayu, Ustazah Bugis, betul Bugis betul. ya. Ha, saya Ustaz kedaiyan. Jawa, Kedayan. Kedayan. Ya. Ha, itu antara pelbagai kaum. Jadi saya nak tanya pada ustazah, apakah falsafah ataupun apakah hikmahnya Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan umat manusia di atas muka bumi ini dengan pelbagai budaya, pelbagai kaum, latar belakang agama dan sebagainya duduk di satu bumi ini. Ustazah silakan. Auzubillahissamilalimimnasyaitanirrojim Bismillahirrahmanirrahim Tuan moderator, rakan panel saya Muslimin dan Muslimat yang dirahmati Allah SWT Uh, berkaitan dengan falsafah uh, Allah Subhanahu Wa Ta'ala menciptakan kita secara bersuku bangsa, berpuak-puak di, telah diterangkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala di dalam surah Al-Hujurat ayat 13 yang berbunyi ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qaba'ila taarafu inna akramakum indallahi atqakum maksudnya ayat ini telah menjelaskan kepada kita bahawa Allah Subhanahu wa taala memilih situasi ini menciptakan kita pelbagai suku bangsa dan puak tak lain dan tak bukan adalah untuk saling kenal mengenal antara satu dengan yang lain saling kenal mengenal di sini akhirnya akan membawa interaksi dan di penghujung ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan di kalangan kita ini semuanya yang paling tinggi nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah mereka yang takwa kepada Allah Subhanahu wa taala Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Jika kita merenung dan melihat kepada kandungan ayat ini Para ulama menghuraikan kepada kita Bahawa takwa itu bukan sahaja boleh dimaksudkan kepada ibadah secara ritual Iaitu solat, puasa, zakat dan seumpamanya Tetapi takwa itu adalah sifat berbuat baik seseorang itu kepada manusia yang lain Malahan ada hadis-hadis lain juga yang menyebutkan sebaik-baik manusia itu adalah yang memberi manfaat kepada orang lain dan disebut di situ bukan hanya kepada sesama bangsanya ataupun sesama agamanya tetapi adalah sesama manusia yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam Al-Quran juga Pengertian ayat ini juga membawa falsafah bahawa Manusia itu diciptakan oleh Allah SWT Untuk melaksanakan satu interaksi Dan daripada interaksi ini Wujudnya komunikasi Berlakunya komunikasi maka wujudnya perpaduan di kalangan umat manusia. Sebab itu perpaduan itu adalah merupakan satu kewajipan kepada kita semua. Sehubungan dengan itu kita melihat juga bagaimana indahnya Islam. Islam telah menceritakan di dalam suasana kehidupan berjiran tetangga. Ada jiran yang mempunyai tiga hak. Siapakah jiran yang mempunyai tiga hak? yang mana mereka itu ada pertalian saudara dengan kamu dan mereka itu adalah seagama dengan kamu dan mereka itu duduk berhampiran dengan rumah kamu ada pula yang kita katakan jiran yang mempunyai dua hak yaitu mereka ini di kalangan bukan ahli keluarga kita tetapi sama agama dan duduk satu kawasan perumahan dan ada juga disebut jiran yang mempunyai satu hak siapakah mereka itulah jiran yang tidak seagama dengan kita jadi di situ jelas memperlihatkan kepada kita bahawa Islam itu mengatur kehidupan kita dengan begitu baik sekali untuk menjadikan hidup ini penuh dengan keharmonian dan di situ juga kita melihat bahawa bila wujudnya interaksi, bila wujudnya komunikasi, bila wujudnya perpaduan, maka wujudlah kerjasama sesama umat manusia. Dan di sini kita melihat daripada kerjasama ini sudah tentu ia akan membentuk kepada pemuafakatan yang bersifat sejagat. Dan di situ terbenarnya kekuatan umat Islam dan juga umat seluruhnya. Tidak mengira agama, bangsa, warna kulit. Malahan saya rasa kalau di Sabah ini, muslimin dan muslimat, culture kita, kawin, bangsa ini, bangsa itu. Kadang-kadang satu orang itu nak kira rasnya sampai empat. Ya mak bapak dia dah ada dua bangsa, campur lagi, ya, bangsa daripada isteri, bangsa daripada suami campur sekali darah tu dah bercampur baur dah. Hmm. Ya, jadi sebab tu muka dia uh, memang comel-comel lah, ya. Jadi sebab itu kalau kita lihat sebenarnya ini semua adalah kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala yang menciptakan kita ini penuh dengan hikmah dan peraturan kehidupan yang akhirnya membawa kepada perpaduan dan perdamaian insya-Allah. Terima kasih pada Ustazah Diana begitulah bersemangat orang muda yang memberi hujah dan pandangan simpulan kasih begitulah kupasan yang diberikan oleh kedua-dua panel dalam ruangan mukadimah pada malam ini dan insyaallah kita akan teruskan perbincangan kita yang sangat menarik kedua-duanya telah pun bersedia untuk menyampaikan pandangan dan hujah masing-masing tapi sebelum itu kita berhenti rehat seketika jangan ke mana-mana kita akan kembali selepas ini